Maksudnya, kamu akan dikalahkan di dunia ini. Jadi sebab itu, tuan-tuan dan perempuan, pengajaran lah pengajaran. Ya. Pengajaran yang dapat kita simpulkan daripada apa nama, catatan sejarah penaklukan Kota Mekah. Ada tiga. Jangan kita tak terlibat dengan tiga-tiga ni. Kena ada. Kan? Pertama, Pembukaan kota Mekah, penaklukan kota Mekah berlaku 10 Ramadhan, 8 Hijrah Pemperangan badan, 17 Ramadhan, 2 Hijrah 10 Ramadhan, 8 Hijrah, penaklukan kota Mekah Apa pengajaran yang dapat kita ambil? Kita suka ulang lagi, takut kita berjuang-berjuang Islam kadang-kadang leka, kadang-kadang lalai bila dah dikuniahkan kemenangan, kadang-kadang lupa diri. Ada. Ini sama duk tengok nak benar ni. Yang raya ke-13 ni, nak jadi kerajaan. Pakai apa ni, kerajaan ketuaan. Ha, mula lah. Ha, ada tempat pun ceket pun tempat tak. Ha, nampak duk puluh, duk tu nak jadi calon tu. Kalau duk berjuang, nak jadi calon tu duk, duk berjuang. Tu tu duk berkebut. Walaupun hang ada kijil kah, hang qualified kah, hang kerusan tinggi. Kau-kau cadang lah. Kita buat kerja Islam tu Islam menang saya ada share. Saya ada tahap di akhirat. Hai, kalau bukan kerana saya nak berdakwah. Masjid, surau, jabatan kerajaan. Kan? Kita pun ada saham. Tuan-tuan pun ada saham. Kan? Kalau saya duduk di selama seorang-seorang, tak banyak pun nak pasang tekniknya apa? Dan ha, ini berjuang anak ada matlamat. Tak betul. Jadi, penalukan Kota Mekah mengajar kita tiga perkara. Saya boleh tinggalkan tiga perkara. Yang pertama tentang janji Allah. Islam pasti menang. Allah turunkan ayat Iza ja'ana fulullah wal fat Apabila pertolongan Allah itu Telah sampai maka akan dibukakan pintu-pintu kemenangan. 21 hari kot kalau tak silap saya. Selepas turun ayat ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selama kita dah hang kemenangan. Akan pulang semula ke bumi Mekah dengan 10 ribu tentera. Menakluki kota Mekah. Menghapuskan 360 berhala. Mata tu Orang kafir musyrik semua ketak itu. Ah ha, jangan bimbang. Nah, bimang. Nabi bawa balik 10,000 ibu tentera. Abu Sufyan amnya roh. Dia mati dah. Ha. Satu-satu abu yang masih hidup ya. Abu Sufyan Ha. Akhirnya dia pun Islam. Kenapa dia Islam? Jawapan tak lagi. Kita ni dulu. Bila kita dapat kemenangan, Eh, jadi penerokan kota Mekah mengajar kita, kita hendaklah meyakini janji-janji Allah. Islam pasti menang. Apa ayat Islam pasti menang? Mungkin banyak. Saya eh, bawa satu sudah lah. At-Tawbah ayat 33. Awal-awal Nabi Allah sebut, Huwa al-Nazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhiruhu ala dini kulli walau kami al musyrikun kan tuah nama awal dah lama dah Lingkungan ni memang ceroy kan? bahasa pun tadi abu tu no. kan masa dia cakap ni tuan-tuan tak dapat pas kan tuan-tuan mungkin tuan no. dia cakap pun nampak dia pelik kan atau pun angin uh, orang buat ngang -ngang -ngang, kan tak tahu kan tapi sekali-kali kenal nak cakap lain, keluar lain. <coughs> dia tak terpusul. Ha, ni kelemahan kita lah. Jadi saya ni duk cakap ni, dia bahasa tak sedap. Dia jadi lagi dia kepala Ayat yang bermaksud Allah yang memutuskan Muhammad S.A.W untuk membawa petunjuk dan agama yang benar untuk dimenangkan ke atas segala agama walaupun golongan musyrik tidak menyukainya. Ha ni. Musyrik Mekah sampai hambat Nabi tu keluar pada tanah Kan? Tak bunuh dia macam-macam perancangan. Allah jadi hang menang. Aku utus hang ni bawa mai satu petunjuk dan agama yang benar untuk dimenangkan ke atas segala agama. Akhirnya Islam menakluki kota Mekah 10 Ramadan lapan tiga. Ha, jadi kita kena yakin Dan apa yang kita perjuangkan ini adalah satu kebenaran. Agama itu Memuji. Ha, jawab nak tekak, Tak riak tak kenal. Ya, Mustahil. Agama yang kita anut ini agama tak betul. Sebab agama Islam, agama yang Allah rata. Bila nak menang? Ha, jangan duk tanya. Buat kerja dulu. Yang pastinya jadi Allah kenal. Tuan, tuan bayangkan tengok. Nabi ni lahir di bumi Mekah. Rumah dia masih ada sampai tak? Sampai orang Nabi, Nabi Kan? Rumah putih kan? Kecil tu. Rumah kelahiran Nabi. Tu so, ramai lah duk hidup dalam dinding lah. Buat raja-raja tidak lah. Takat duk dinding rumah Nabi lahir. Bukan nak jadi beriman. Bangang ni. Nak beriman ni, kena amal airsi kandungan Al-Quran dan As-Sunnah, baru jadi beriman. Takkan hampir tidur 3 hari 3 malam dalam rumah Nabi, tu pun tak beriman ni. Eh. Kan? Dulu di Madinah, kubur Nabi tak tutup. Dia pakai tidur, rapat dia je kubur. Ambil berkat, jilat tu padahal. Jilat kubur-kubur tu, -kubur, nak ambil berkat. Balik-balik, Malaysia -balik, sopong-sorok. Eh, hey, tadi baru bilas kubur Nabi. Baik, ambil bilas kubur apa lagi bagus. Bukanlah nak lelak, tapi tak lelak lah ya, kan? Kan? Nak ambil berkat tingginya. Mana ada berkat-berkat kan? Ikut Al-Quran, ikut Al-Sunnah, beriman. Enam je. Takkan lebih tidur ke kubur Nabi. Banyak lawat amal yang tidak airi boleh selawat sebab itu mentah ajaran Nabi apa apa khifatnya tidak apa maqalil wa maqalikum kabatan ya rajulim aw qoda na'wa al anjanali wa al-qarash yaqa'na fiha wa huwa ya thubuhunna anha wa ana a'khidun fi ujazikum anil na'wa wa antum tafallatuna. min yadi. Adi riwayat imam Muslim. Dapat menentang ajaran aku, Nabi kata, masuk akal. Lawatlah dah banyak mana pun, kalau menentang ajaran yang Nabi bawa, adik. Sehingga Nabi bersabda adalah hadis yang lain. La yukunu ahadukum. Hatta yakuna awahu taba'an lima jikcubi. Tidak sempurna keimanan kamu. Sehingga hawa nafsu kamu tunduk kepada ajaran yang aku bawa. Lagi, ada ajaran Islam yang Nabi bawa kita dok tak kenal tak sempurna keimanan kita. Kalau iman tak sempurna takkan akan masuk syurga. Ani ah, syurga ni orang bertakwa. La yadkhulu jannah illa nafsun muslimatun. Hadis riwayat Imam Muslim. Tak akan masuk syurga kecuali kecuali jiwa yang muslim. Jiwa muslim apa dia? Orang yang tunduk dan patuh mengikut perintah Allah. Ni hadis Muslim ni. Ajaran Nabi bawa semua terima. Suka tak suka ikut. Macam ni pun mesti suka. Cakap selawat yang ikut ajaran Nabi. Hak lain tak mau. Undang-undang Islam yang Nabi bawa tak mau terima pakat. Mana boleh? Ha, ha jadi kita mesti yakin. Kita akan menang. Pasti menang. Itu pengajaran. Jangan bagi. Teruskan perjuangan kita. Soal kalah menang. Ya'i. Suara Allah yang berjalan. Yang ayat 13 ni kita boleh kalah semua pada muka perkataan rakyat. tuan tengok itu bila kita kalah, tengok saya macam mana. Nak curi tak curi sama. Macam ni je lah. Tak mana boleh masuk, kita kembas lah. Ya. Eh, kita kembas lagi kuat. Bila tak pun nak kuat lah, macam apa kita menang lah. Ya eh, lah, mereka pun buka ada penyak ke luar lah. Di luku orang sekali tak boleh kata apa. Dulu masa mereka perintah selangor, saya kembas dengan rapat. Mereka tak boleh sentuh saya Bukan yang kata, -kata. tu apa saya tak kata. Macam-macam dia kata. Mahathir tu apa saya tak kata. Adik-adik saya telefon kemarin. Eh aku tengok dalam Youtube. Hang garang tu. Hang masih Mahathir tu. Eh. Saya tengok tu aku nak halau abang. Yang nak kena aku. Eh. Dah jam benar lah. Saya pun slow sikit. Saya selangor. Tak apa kalau tak kau pemenang tu, kau banyak lain. Kan? Eh? Tapi walaupun kita slow, mesti jelas. Ha, penyampaian kita, orang yang kita mesti bagi bahan lah. Dia panak nak marah, marah. Saya khutbah mak di hotel, tak boleh di Selangor. Di mak lepas. Amai tu tu. Sampai ada yang semayang di pinggir pinggak, -pinggak di tebing-tebing. Tebing-tebing apa? Kalau menang tu, hotel. Rupuah cukup power. Seboleh kekuk, kekuk, masuk dalam kolam. Itu amnolah tu. Mereka tak tahan tadi dulu. Bos lama satu duduk depan. Dia tengok saya satu macam, dia tengok dia dua macam. Ambos tak buat aku peduli apa ada seorang korena tu, orang warga asing main. Ucap tahniah ke saya. Cakap Inggeris. Dia panggil saya, mau lana. Ya, mau lana. Dia okay, nah, nah. Congratulations. Very good, very good. Dia kena. mungkin dia faham bahasa Melayu. Dia korang ustaz Kelantan memainkan. Tanya saya, ustaz kata Quran kan? Dia kita tahu tak boleh ingat Kurniaan Tuhan kata. Kurniaan Allah Saya tak pernah lupa Mesti jawab saya Jawapan saya mula-mula Mesti dulu Kurniaan Allah Ni kita takut kita lupa diri sini Kita ustaz kadang-kadang bukan hmm. boleh ni Orang jet yes, sikit Orang puji Kembang pun kok Lepas tu mula nak lupa diri Hidup rasa dia Lepas hebat Tuhan dia rentak tadi Satu ayat Benda ingat Satu ek Lepas tu dia bertanya saya Ayat yang ustaz baca tadi Orang yang bakal menjadi penghuni neraka ni dia ni tak pernah dengar. Keluar abad eh, dalam surah mana ayat oh, orang yang ni Quran ni tak dia. Okey, kemajuk. Lepas tu dia kata, Ustaz nama apa tu? Dia tak kenal. Ya. Dia kata, Enkham Sudin. <laughs> dia beri tak kenal. Dia tua dia, dia kata, dia ustaz. Cerita <laughs> yang pertama yang pula. Ha? kita mesti yakin dengan yang ini. Yang kedua pengajaran kita nak cerita sebab Allah janji golongan-golongan yang menentang Islam pasti akan kecundang Kan? Jadi kita tengok kalau nanti tak yakin tuan-tuan hari ini Islam tak tertegak. Allah perintah Nabi tinggalkan bumi Mekah pergi ke Madinah. Ayat yang selalu saya baca surah 28 ayat 85 Al-Qasas Inna al-Nabi farabu alaika La radduka ila ma'ad Ini juga mu'jizat Beforehand Allah beritahu lah awal-awal lagi Hampir dulu ke Madinah Yang akan pulang semula ke Mekah Sebagai orang yang menang Ini juga mu'jizat lagi Kerana keyakinan Nabi Kita ada banyak yang Allah perintah tak buat lagi kau nak kata macam mana? Beriman tu. Lah. Duit ada. Tak tinggi lagi Mekah. Sebuah duk di Pakistan dengan India. Bagi alasan berdakwa. Ha. Hmm. Pakistan dengan India tak ada dalam Quran. Yang ada dalam Quran ayat Al-Baqarah 196. Wa atimul hajj wal umrata lillah. Ini kewajipan. Dan sempurna adalah haji dan umrah kerana Allah. Ha, yang ini ada Mengikut mazhab Syafi'i, haji yang pertama adalah wajib, umrah yang pertama juga wajib. Mazhab lain, umrah yang pertama.